Saya sebenarnya tak boleh lah. Jangan pecah kat rambut. Saya pun takut juga. So kita buat... jangan sebelah saya! Stop. Macam ini, Penat. Janganlah macam ni. 5, 4, 3, 2, 1. Hi guys. Okay, ni adalah next video. Hari tu kan kita cakap next video kita nak buat gender reveal. Tapi tak tahulah macam nak buat second video ataupun kompilkan sekali video daripada video hari tu. So, kejap lagi I nak surprisekan Acap. Gender reveal, baby. Sebab dia tak tahu lagi baby girl or baby boy. Kita tengoklah dia terkejut ke, reaction dia macam mana. Dia happy ke, dia sedih ke. Apa tu sedih? Sedih. Bukanlah. Takutlah you macam... Kita brother-brother lah. Sebab kalau korang tahu dulu, masa Adelia dulu, masa kita umumkan pregnancy tu, Acap menangis-nangis. Sebab I pun menangis kan? Kita sama-sama menangis. So, this time dia menangis ke tak? Nak tengok tak Acap yang menangis? Itu sebab dapat anak, bukan dapat gender reveal. Iyalah, manalah tahu kan? Maksudnya... Itu sebab anak. Masa you bersyukur sebab, ke? Sebab kita 5 bulan lepas kahwin. Tak ada, kan? Lepas tu sebab Tasha penat sangat kot. Yang doktor kata apa? Keguguran tu lah. Dia macam, alah tak jadilah. Macam tu. Awal-awal tu. So, dah sedih. Itu sebabnya kita nangis. Bukannya laki. Perempuan. Kan sebabnya dia reveal. Okay, sekejap. Kita kira surprise lah kan. Dalam otak saya dah fikir. Saya doa semua apa keluar. Nak laki sebab nak teman saya pergi masjid. Keluar 3 hari ke. Tapi dia kecil. Okay. Lambat lagi tu yang nak tunggu dia 3 tahun. 3 tahun cukup lah. Okey lah. Lambat lagi lah. Adelia, sekali kita buat Adelia. Adelia pun kalau korang tengok. Adelia pun selalu ikut. Adelia, ikut kita orang keluar. Saya bawa dia tidur masjid. Tapi okey je Adelia, dah faham lah. Okey, so kejap. Tunggu kejap, I nak pergi ambil balloon yang I cakapkan tadi tu. Okey, kita tengok macam mana balloon dia. Balloon dia bunyi dia. Kita nak tengok macam mana balloon. Tasha kata dah kecut lah apa lah. Kita tengok macam mana. Kejap Tutup mata, cepat. Masuk. Dah nampak lah balloonnya. Allah. Kan dia cakap balloon ni besar. So, tak boleh pergi beli sendiri. Jadi, ada apa tu? Oh, tulisan dia dah ni. Tulisan sikit. Dia dah kecut. Tengok nampak tak? Tulisan dia kecut sikit. I sedih lah. Sebab, yelah, I ingat dia boleh tahan lama. Jom kita ni guys. Tengok. Ni balloonnya. Ya, tengoklah ni. Ni baru 2 hari tau jadi macam ni. I sedih. I ingat macam okey lagi. I nak buka balik, I takut. I nak pecahkan macam mana ni? Pecahkan. Tengok tak? Kan yang dulu kan masa Adelia kan kita buat juga. 5, 4, 3, 2, 1. Ni pun dah tak terbang lagi. Lepas. Mana? Tak terbang dah. Ni suruh lepaskan ni. Remove. Mana? Remove. Remove me. Remove. Tapi dia dah tak terbang dah sebab dia dah... gas dia dah habis sikit. Panjang ke atas. Ya. Macam ni. Korang boleh tengok balik video dulu. Gender reveal Adelia. Balon yang sama. Balon yang sama ke? Warna hitam. Yang sama lah. I rasa sama. Lebih kurang lah. Okay, it's okay. Go. So, this time I beli yang warna yang sama, warna hitam juga. Tapi, Acap kena ni. Sebab I takut. Dulu masa Adelia, I yang nak kena ni. Dia tak ada bagi ke? Apa dia? Tak ada lah yang tu. Guna sendirilah jarum. Okay, so sekarang ni I nak you teka. Kat dalam ni warna pink or warna blue? Pink for baby girl lah. Blue and of course for baby. Disebabkan Tasha gaya cakap dia. Kalau kau tengok, saya dapat rasa tu anak lelaki. Sebab kalau anak perempuan, dia mesti macam dia takut-takut nak cakap dengan saya. Kenapa pula takut? Yang putus ni pun warna biru. So, tiada dakwa-dakwi lagi. Dakwa-dakwi kau pecah. So, sekarang mana jarum? Nak kena sekarang ke ni? Saya sebenarnya tak boleh lah. Jangan pecah kat rambut lah. Saya pun takut juga. Ni, okey, ni ada jarum. Tajam, saya pilih yang tajam. Senang sikit, tapi takut. Serius lah. Kita yang dulu buat. Serius.
Kita buat dulu dekat tempat yang luas. Dulu kita jemput kawan-kawan, kita ada majlis lah. Kita masa Elia dulu kita buat majlis, makan-makan sikit, jemput kawan-kawan, the family. Cuma sekarang ni sebab busy projek, tengah set up projek raya ni. Kita orang memang busy sangat. Tak ada masa. Ni pun tak tahulah. Saya tak terfikir, tahun ni tak terfikir. Sampai kan korang tengok YouTube saya, tak ada pun beritahu yang kita orang pregnant. Kita orang pula Tasha pregnant. Tak beritahu pun. Dan dekat masuk 6 bulan, barulah kita nak share. Cuma kita tak tahulah bila saya akan post macam biasa. So, you pun lama dah tak aktif buat YouTube. Yes. So, sekarang ni baru aktif balik. Dapat aktif balik. Ya. Okay, dah jom. Takut. Okey, kejap. Macam mana ni? Habis terabur macam mana ni? Tak terabur macam mana? Oh, vacuum lah. Ni kena rambut tak pecah. Aduh, I takut tak. Masalahnya kenapa I nak kena pegang? I takutlah ni meletup lagi. Adalah. Kita kena letak belakang lah, Aisa. Okey. Sini, Okey, tak sebelah apa. You lah, sebelah you. So, kita buat... jangan sebelah I! Jangan sebelah I! Eyang, you lah kena pegang. I tak boleh pegang. You lah kena pegang. Macam mana dah lagu yang orang yang buat ni kan, gender reveal tu kan selalu kan? 5, 4, 3, jangan! Okay. 2. Adalah, come here. Adalah, tengok. Okay. 1, 2, 3, 10. Oh, 1, 2, 3, 10. Okay, Adalah. Bagilah Adila. Adila. Okey, so sekarang ni Adila, adakah anda sudah bersedia? Adakah anda sudah bersedia? Adila ni? Okey, Adila count. Adila count. Poop. Count. Okey, go. Bismillah. Tak nak. Janganlah, Daddy. Cepatlah, Daddy. Sabarlah. Adila. No, it hurt. It's hurt? Okey, Adila. They not pop the balloon. One. Kuat ke tak ni? Okey. Yang bukan takut. Betul. Takut. Okey guys. Dalam kiraan 3. Wah. 2. Belon ni pun aku lah stres lah. Bismillahirrahmanirrahim. Aku serabut. Pergilah. Janganlah sama-sama lah. Okey. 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 Adalah, ada pop the balloon Pop the balloon. Okey. Okey. 1. You dah buat ke belum? Belum. Kita punya rasa ni macam injection tau. Macam ni Benar. Janganlah macam ni. I nak dia turun dari bawah. I nak benda tu turun dari bawah. Okey, macam ni. Okey. Okey. You pegang. Okay, you pegang. Janganlah I pegang pula. Tengok warna apa. Tak nampak lah. Cepatlah. Okey. 1. Adalah, tu tak liga. Adalah kat sini. Tu tak liga. You kena buat kuat-kuat. 1, 2, 3. Lupalah. Hari tu macam tak kuat sangat. Tak, sebab I yang buat. Okay. Sebab hari tu kita duduk jauh. Kita tak ada kena pegang. Okay, sini Adalah. Okay. Adalah pegang. Tak boleh. Dia Okay. 1. Okay. 2. 3. Woo! Adalia. Ya Allah, yang. Adalia. Adalia ada kawan. See? It's a pink. Adalia ada kawan. Adalia ada kawan. Wow. Ya Allah. Saya ada 2 anak perempuan, guys. Tak, sekarang ni siapa nak kemas ni, yang? Ya Allah, banyaknya. Tada! Okay, so... Excuse me. So, okay, Alhamdulillah. Walaupun saya dapat anak perempuan, tapi tak apa. Kita tahun depan, kita akan try lagi. Tahun depan, kita akan try lagi. Yeay, Adalia ada kawan. Adalia ada kawan. Daddy, perasaan you? Okay, perasaan saya bersyukurlah. Yang penting tak kisahlah jantina, laki ke, perempuan ke. Saya okey je. Cuma next year kita kena try lagi lah. Okay, sebenarnya I ada pengumuman penting. Special announcement. Special Kita dapat baby twins. Tipu ke? Ya Allah. Okay. Are you ready? Are you ready nak dengar special ready, announcement? Adik. Okay, adik. Okay. Ready tak nak dengar special announcement? Ready. Okay.
Okay, 1, 2, 3. It's a boy! Kenapa ni? Kenapa? Boy! Boy, alah. Boy betul ke? Ya, saya nak tengok reaction you. Ya Allah, Alhamdulillah. Adelia, dia ada kawan Saif. Adelia. Saya saja je, saya ingatkan dia macam... Betul-betul, Maimin? Betul-betul. Saya saja je, saya ingat macam nak buat muka sedih ke. Tapi dia macam... Tak apalah. Dia sebab kan dah belajar, kita dah belajar kan. Oh. Yeah, happy birthday. Bukan happy birthday. Eh, anak lelaki betul ke? Ya, yeah, it's a boy. Alhamdulillah. So, saya ni ada macam sesama bukan sebab saya nangis tau. Sebab saya flu. Kalau anak lelaki. Saya dah tahu nama apa. Saya dah tahu nama apa dah. Ashraf. Nama anak I, Ashraf. Okay, sebenarnya I ni, okay, ni kan dah pecahkan warna pink. Sebenarnya I nak beli yang macam shake-shake yang spray warna biru tu tapi tak sempat. Eh. Kalau dalam rumah nak shake biru tu apa lagi? Biarlah I nak shake. Kata paling you. Tapi tak sempat. Sepatutnya nak buat macam tu. Lagilah nampak macam wow. Surprise lagi kan. Tapi takpelah. 1, 2, 3. Okay. So, itulah special announcement-nya. Alhamdulillah. So, sekejap. Sekarang ni, 2023. 4, 25, 26. 2026, dia akan keluar dengan saya. Tiga masjid. Naik motor. Peluk belakang. Oh, cute-nya. Ya, sayang. Spider. Oh, spider. Wow, spider. Dia buat Amerika. Elah, Elah dapat adik. It's gone. It's gone? It's gone? It's flying. It's flying. This one, adik? Elah pula happy main benda. Itulah sebab Elah tak faham. Aduh, tapi tak apalah. Ah. Tak apa, nanti dia buat. Wih! Darum dari mana? Oh, tu. Takut pum. Eh, tapi nasib baik tak terkejut sangatlah. Aisa kalau yang banyak gas tu motor kuat tu. Memang dia meletup kuat. Macam samalah macam yang dulu kita buat tu. Kita meletup macam pom macam tu. Oh. Ingatkan dia macam kotak-kotak tau. Halus kan? Ini kalau buat kat luar ni jenuh nak kutip dekat dalam ni boleh vacuum. So kita jap lagi kita vacuum. Alhamdulillah. Yay. So yeah, dia adalah warna biru. Warna biru. Mula-mula I fikir. Sanggup tu. Yeah, nak membazir duit tu sebab dia nak tukar warna. Nak buat prank tapi oh ni kena prank kan ni? Tapi kita tak menjadi sangatlah. Tasha ni tu cakap dia ni dulu tak sekolah. Yang prank-prank ni tak sekolah lagi. Kalau tengok habis video dia banyak tak jadi Tasha ni. Eh saya pun selalu. Saya pun kalau buat Tasha pun selalulah fail. Okey guys, so, doakan baby boy ni lahir dengan selamat, sihat sempurna insya-Allah. Macam kalau daripada awal-awal Adelia ni kalau ada graf tu pertumbuhan dia asyik line bawah je. So pada korang yang anak korang ikut line bawah ke korang jangan risau lah. Jangan nangis. Dulu kita orang stres kan. Tapi anak kedua ni kita dah tak fikir sangat lah. Dan alhamdulillah dia ambil tengah-tengah kan. Yang kalau graf dia dah ambil center alhamdulillah. So semoga semuanya dipermudahkan. Ya, doakan I bersalin dengan selamat. Doakan semoga I dapat bersalin secara normal pula kali ni. Amin. And dapat beraya dulu. Makan dulu biskut raya. Pejam celik, pejam celik, pejam celik, pejam celik dah nak bersalin dah lagi 3 bulan. 6 bulan, 7, 8, 9. 3 bulan lagi. Sekejap ke masa berlalu? Spider. Spider? Dapat ujung-ujung je. Alright guys, alhamdulillah. Semua dah selesai dah. Thank you for watching guys. By the way, korang jangan lupa subscribe channel Tasha. Saya dan juga Adelia. Lepas ni insyaAllah kita akan aktif balik macam dulu. Aktif vlog je. Untuk kenangan masa dah besar nanti. Oh. So guys, thank you for watching. Jumpa korang pada next video. Take care and bye-bye.